Ahora,
kan ini lagi mana nih? Kita nih patah. Solito. Dah lekat je bangun lah. Mang dah. Diturunkan di mana pernah. I'm going to go to the house. Halo kerbau sih, si dah batan ni nih, dah nara. Kita dah tu lah deh. Are hey da ate mutti a dice. Eh, dalla dia. Sarà pure a girme cam raise. Ehi! Thank you.